Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tajuk kita pada petang ini ialah fitnah itu lebih dahsyat daripada bunuh. Sebagai pendahuluan, ingin saya menarik perhatian para penonton semua terhadap apa yang sedang berlaku pada hari ini. Di mana sekali lagi telah timbul suatu gejala fitnah memfitnah antara satu sama lain antara dua pihak yang mempunyai uh, kepentingan yang berbeza sama ada ia merupakan satu proses rebutan kuasa ataupun sekadar untuk melepaskan geram dendam dan sebagainya ataupun atas sebab-sebab yang lain saya tidak berhasrat untuk menyatakan atau untuk memberi pandangan siapa yang betul, siapa yang salah. Dan inilah sikap saya sejak daripada dulu. Negara kita ini sejak merdeka sampai kepada akhir-akhir ini, barulah kita berhadapan dengan soal fitnah memfitnah antara satu sama lain di kalangan Orang Melayu dan umat Islam dalam negara kita dulu uh, pada zaman-zaman yang awal kemerdekaan kita tidak mempunyai banyak fitnah uh, pernah terjadi <coughs> pertikaian antara beberapa orang pemimpin eh. masa tu saya masih ingat uh, antara tengku dengan uh, uh, isha apa tu aziz Ishak dan sebagainya itu tidaklah seperti yang kita lihat dan rasai uh, di akhir-akhir ini maknanya dalam uh, 10-20 tahun yang terakhir ini itu kita maknanya bangsa kita, umat Islam dalam negara kita ini mereka pada peringkat awalnya berpolitik dengan penuh semangat cintakan uh, negara, cintakan agama, cintakan bangsa tetapi akhir-akhir ini apabila, uh, mungkin sebagaimana yang selalu saya katakan, apabila masing-masing sudah kenyang, maka mereka mula menjadi haluba, mereka berbut dan sebagainya. Dan saya nak ulang sekali lagi, kata-kata orang-orang cerdik pandai bahawa kita tidak perlu takut <coughs> kepada orang yang biasa kenyang apabila dia lapar tapi kita perlu takut kepada orang yang biasanya lapar apabila kita kenyang mereka itu kenyang dan ini terjadi kepada bangsa kita sekarang apa yang saya nak sebut di sini walaupun saya tidak nak katakan mana pihak yang betul pihak yang memfitnah pihak yang difitnah itu bagi saya sebagai seorang pemerhati Islam yang sedikit sebanyak ada pengetahuan tentang Islam bagi saya, hal itu tak penting. Fitnah berarti meletakkan sesuatu pada kedudukan yang boleh melahirkan gugatan uh, dalam masyarakat terhadap seseorang atau sesuatu gulungan. Dan apabila gugatan itu berlaku dalam masyarakat atau di antara orang dengan orang, maka sama ada anda di pihak yang betul atau anda di pihak yang salah, anda adalah menyumbang kepada menyebabkan masyarakat kita itu tergugat dan masyarakat kita itu mengalami uh, suasana yang tidak selesa antara satu sama lain. Dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman Bismillahirrahmanirrahim wal fitnatu min minal qatl Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumu. Terjemahan secara umumnya, Allah menegaskan bahawa fitnah itu lebih dahsyat daripada bunuh. Kita diajar oleh Rasulullah dan oleh para sahabat, oleh para ulama, awliya, salihin. Sentiasa berdoa supaya dijauhkan daripada mara bahaya fitnah terhadap kita atau kita memfitnah kepada orang lain. Maknanya kalau kita memfitnah seseorang, artinya kita membuat sesuatu yang lebih daripada membunuh. Man qatala qutila. Sesiapa yang membunuh dia akan dibunuh balas. Mana sesiapa yang memfitnah, dia akan difitnah balas. Maka fitnah itu akan menjadi sebagai api yang walau pada peringkat awalnya kecil mungkin berlaku kerana ada dendam marah di antara dua orang yang tertentu apabila kita melahirkan perasaan itu ke dalam masyarakat maka itu kita katakan melahirkan fitnah dalam masyarakat bukan sahaja terhadap orang seorangan tetapi dalam masyarakat menjadikan masyarakat itu tidak selesa jadi kalau sekiranya kita sedar bahawa Islam mengatakan fitnah itu lebih dahsyat daripada membunuh saya tak agak pun mana-mana orang Islam yang sanggup membuat fitnah terhadap orang lain dalam di hujung ayat ini Tuhan bertanya adakah kamu sanggup makan daging saudara kamu yang telah mati daging busuk yang telah mati kita makan. Itu maknanya kita memfitnah saudara kita. Sama ada fitnah itu betul atau kenyataan yang kita buat itu betul atau salah, itu bukan persoalan. Persoalannya ialah tanggungjawab bersama di kalangan masyarakat Islam yang mahukan bahawa apa yang disebut sebagai responsibility ataupun tanggungjawab secara kolektif. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah bersabda, "Man satara aurata akhihi, satarallahu Allah auratahu yaumul qiyamah." Sesiapa yang menyembunyikan keburukan aurat keburukan saudaranya yang muslim maka Allah akan menutup keaifannya pada hari akhirat. Kita tahu di hari akhirat segala benda-benda yang aib, yang buruk, yang kita lakukan sekarang semuanya didedahkan. Kerana tangan, kaki, mata, kaki dan telinga semua mendedahkan apa yang kita buat. Mulut dikunci. Sebab mulut boleh berbohong. Jadi, dalam hidup ini banyak kekurangan-kekurangan orang lain. Tetapi, kalau kita menutup kekurangan orang lain, kita tahu ada sesuatu yang buruk yang dilakukan oleh seseorang itu. Dan kita menutupnya, maka Allah menjanjikan akan menutup keaifan kita pada akhirat nanti. Sehingga kan dalam capital punishment misalnya, dalam soal perzinaan. Dalam Kitab-kitab fiqh, saya rasa pun dalam kitab hadis pun, termasuk hadis-hadis ini, kalau sekiranya kita tahu bahawa seseorang itu berzina atau melakukan jenayah seks yang lain, maka sunat bagi kita menutup cerita itu daripada masyarakat. Kerana cerita itu akan memfitnah, Menjabi, menjadikan masyarakat itu bal-balah, kucau orang itu menuduh orang ni sekarang ni apa yang terjadi dalam masyarakat kita perbalahan perpecahan makin meluas bau ni soal perbalahan ni hampir selesai sebahagiannya tetapi sekarang ni telah timbul balik dan uh, ia akan berkembang lagi seolah-olah api yang membara dalam skam. kemudian membara sebagai puntung dan sebagainya jadi oleh kerana itu Islam mengatakan satu daripada disiplin hidup Islam ialah menyembunyikan keaipan orang lain atau saudara Islam kita dan Nabi serta Tuhan menjanjikan kepada kita kalau kita sembunyikan maka Allah akan sembunyikan keaipan kita pada hari akhirat <coughs> perkataan aura masyarakat kita kadang kala mentafsirkan aura-aura ini dengan cara yang sangat terhad. Aura berarti sesuatu yang memalukan. Bukan aurat macam alat kelamin dan sebagainya. Itu satu hal. Oh, dia telah buka aurat. Dia buka tudung, muka dan sebagainya. Itu aurat secara fizikal. Tetapi aurat itu ada aurat secara spiritual atau secara secara yang tidak fizikal. Misalnya secara yang uh, akhlak, Uh, moral. Moral adalah merupakan aurat. Kalau seseorang itu ada sesuatu yang buruk, moralnya, maka ia mempunyai aurat moral yang perlu disembunyikan supaya dia selamat dan masyarakat selamat. Kebiasaan kita, ustaz-ustaz kita baca kepada uh, masyarakat dalam negara kita ini, uh, sesiapa yang ah duduk sebilik dengan orang bukan Islam maka dia tidak boleh buka auratnya sampai pening kepala dia tak boleh buka tudung sama-sama perempuan duduk di asrama dua itu saja satu lelaki eh, satu satu muslim satu tidak muslim yang muslim ini dengar syarahan daripada ustaz dia tak boleh nak buka aurat kepada orang bukan Islam kerana takut orang bukan Islam itu pergi cerita kat orang lain Bukan ini. Tak ada masalah lah. Kawan kita yang non-Muslim cerita, oh, oh Minah tu rambut dia lebat ni. Rambut dia ekal ni. Atau rambut dia sekian-sekian-sekian. Bagaimanapun. Tidaklah seburuk sangat. Tetapi yang dimasuk dengan aurat di sini ialah secara moral. Artinya tak senonoh. Artinya sekian. Artinya sekian. Ini yang perlu disebut, yang ditutup maknanya jangan menceritakan keburukan seseorang Muslim kepada orang bukan Islam. Nanti orang bukan Islam mengambil kesempatan meruntuhkan moral bukan saja orang itu tetapi masyarakat Islam. Sekarang ini, siapa yang rugi sekarang ini? adakah orang yang memfitnah antara satu sama lain ataupun masyarakat kita yang rugi bermula daripada kita mula berhadapan dengan soal soal fitnah ini beberapa tahun yang lepas 10 tahun ke 15 tahun yang lepas kepimpinan Melayu dan Islam sudah boleh dipertikaikan oleh semua malah apabila kita tangkap orang yang rasuah sekalipun dengan harapan kita nak didik mereka supaya tidak lagi berlaku rasuah dalam masyarakat. Itu pun sudah memberi nilai negatif kerana sebelum itu kita telah menghancurkan kredibiliti umat Islam dalam negara ini. Sekarang ini cuba cari pemimpin-pemimpin Islam yang kanan yang boleh diharap mewarisi pemerintahan negara kita yang selamat dari fitnah sesama sendiri. Siapa ya pemimpin yang ada sekarang? Nombor satu, nombor dua, nombor tiga, nombor empat bekas atau yang akan datang. Jadi kalau sekiranya orang Melayu, orang Islam, moral kepimpinannya sudah hancur. Siapa yang akan memimpin? Rakyat bawahan akan membuat kesimpulan bahawa mengangkat orang bukan Islam yang ada moral kepimpinan itu jauh lebih baik daripada mengangkat orang Islam yang moral kepimpinannya jatuh oleh kerana itu apabila kalau kita teruskan lagi apa yang kita lakukan sekarang maka yang akan menerima kesannya bukan kita bukan anak kita bukan suami atau isteri kita tetapi bangsa kita keseluruhannya dan sebagaimana saya katakan tadi amat bahaya sekali kalau sekiranya masyarakat Islam dalam negara kita ini fed up fed up dengan kepimpinan-kepimpinan kepimpinan yang ada sedangkan orang bukan Islam pun Siapa yang menjamin bahawa mereka itu mempunyai moral yang tinggi, moral kepimpinan, moral peribadi. Kadang-kadang mereka lebih buruk daripada kita tetapi mereka sama mereka mempunyai attitude ataupun sifat ataupun PL perangai yang lebih baik daripada kita. Kita setiap hari semayang mendengar orang mengajar, ustaz-ustaz kita macam-macam lagi mengajar, mengajar, mengajar sehingga dikatakan sekolah Melayu itu sudah jadi sekolah agama, sekolah kebangsaan sudah menjadi sekolah agama. Maka sekarang ini ada lagi gerakan nak menyemok balik supaya Islam itu tidaklah menjadi suatu asas utama. Tak sedar lagi ke kita sampai sekarang ini. Orang sudah campur masuk ke dalam bilik kita, mencampuri urusan kita. Ada lagi di antara kita yang mau berbalah atas sebab-sebab yang hal-hal seperti ini mengaibkan. Bukan mengaibkan orang itu saja, tetapi mengaibkan bangsa kita. Kerana ia adalah bangsa kita. Kerana ia adalah seagama dengan kita. Dan Nabi SAW menegaskan kepada kita bahawa kalau ada apa-apa kaipan keburukan, saudara kita jangan kita bukakan itu suatu dosa besar lebih daripada membunuh saudara kita sendiri dan sebagainya saya soal politik ini sejak lama saya mengisytiharkan kepada rakan-rakan dan kenalan saya saya tidak ada pun rasa perasaan politik dalam diri kerana gelagat orang-orang politik sejak daripada sekian-sekian masa telah mengciwakan. Bagi saya, orang-orang politik, walaupun mereka itu berjuang, tetapi perjuangan politik yang mereka lakukan tidak disaring dengan perasaan yang lebih besar, yang lebih universal, agar masyarakat kita selamat dan sebagainya. Sekarang ini, orang Melayu, orang Islam, isap dada. Orang Melayu, orang Islam, mak rempit. Orang Melayu, orang Islam, merompak, menyamun, bunuh orang, khaluat, gay dan sebagainya. Ini yang terjadi kepada orang Melayu. Habis, yang baik dalam masyarakat kita ialah orang-orang bukan Islam. Kalau begitu, kita biarkan saja orang bukan Melayu, bukan Islam memimpin masyarakat ini dan orang-orang yang Melayu, yang Islam, dia merempak di tepi jalan menjadi orang-orang yang perlu dibantu. Pada suatu hari, saya bercakap dengan rakan saya yang balik <coughs> daripada Saudi Arabia. Saya memberi teori saya. Saya kata hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi al aimmatu min quraishin bahawa pemimpin itu mestilah dilantik dari kalangan Quraisy. Saya tanya dia, saya punya pandangan itu kehendak zaman dulu. Kerana pada waktu itu Quraisy adalah orang yang mempunyai sikap kepimpinan yang hebat, yang mempunyai sejarah kepimpinan yang hebat, yang segala-galanya adalah hebat kerana mereka mempunyai kumpulan masyarakat berdarah biru. Saya kata sekarang, hadis tersebut mesti dibaiki pentafsirannya. Al-a'imatu min Quraishin bukan artinya orang yang berketurunan Quraish. Tetapi orang yang mempunyai sifat seperti sifat orang Quraish pada waktu itu. Kata beliau, ini pentafsiran yang saya rasa bagus. Sebab saya duduk di Saudi Arabia, saya tanya di mana orang Quraish. Saya nak tengok bagaimana yang Nabi kata orang Quraish itu perlu menjadi pemimpin sebab yang memimpin sekarang ini orang-orang daripada padang pasir bukan daripada orang Quraisy yang menjaga Mekah pada waktu itu. Maka jawab kawan dia, nanti saya bawakan. Dia pergi tunjuk yang duduk merempat di tengah jalan. Itulah Quraisy. Maknanya Quraisy sudah tidak lagi menghayati menjiwai kecemerlangan sejarah kepimpinan orang-orang Quraisy maka Tuhan telah menukarkan kepimpinan itu maka Quraisy yang ada sekarang bukan Quraisy dalam arti keturunan tetapi Quraisy yang menghayati jiwa atau semangat kepimpinan yang murni dan kalau yang ini juga kemudiannya melanggar tata batas dan sebagainya maka akan lahir Quraisy-Quraisy yang lainnya artinya keutamaan Hal seperti ini ada kemungkinan berlaku dalam masyarakat kita. Ramai orang kita yang bercakap tentang ketuanan Melayu, tentang hak bumi putra, hak istimewa Islam, hak istimewa Melayu dan sebagainya. Hak istimewa dan segala-galanya ini kalau sekiranya orang Melayu kita menjaga dan tidak memfitnah sesama sendiri. Tetapi kalau kita yang memfitnah sesama sendiri, menyebabkan semua kita jatuh dan sebagainya dan kalau kita semua menjadi orang-orang yang tidak beramanah yang penuh dengan rasuah dan ada yang rasuah pula kita bongkar sahabis-habisnya dan sebagainya apa yang akan terjadi kepada kepimpinan masyarakat kita oleh kerana itu saya dengan rendah hati meminta kepada rakan-rakan politik orang-orang politik dalam negara ini supaya betul-betul insah bahawa politik bukan hak autonomi orang politik semata-mata. Politik bukan kepunyaan orang politik. Politik dalam negara ini adalah politik rakyat. Dan kita perlu bertindak mencerminkan kehendak majoriti rakyat dalam negara ini dan kita perlu jauhkan diri daripada melahirkan hal-hal yang menyebabkan rakyat menjadi susah. Majoriti orang Islam Melayu dalam negara ini masih mahukan suatu kehidupan yang damai. Tidak nak berkelahi antara sesama lain. Sama ada antara Islam dengan Islam atau Islam bukan Islam. Tetapi yang menjadi masalahnya adu domba yang dilakukan oleh orang-orang politik kerana kepentingan sendiri, kepentingan kumpulan, kepentingan sebagainya, maka ini telah memberi kesan negatif kepada bangsa dan masyarakat Islam di negara ini. Aku lu qawli hadha wa astaghfirullah al